أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wariskan thayyibah dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dapat semula kita bertemu pada malam ini untuk kita kembali menyambung kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Amalan Sunnah Setahun menurut Al-Quran dan As-Sunnah, dan yang disusun oleh Al-Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas Hafizahullahu Ta'ala. Sebuah kitab yang memuatkan hal-hal yang berkaitan dengan sunnah-sunnah Nabi SAW, yang memuatkan 27 perbahasan. Semoga dengan itu maka kita akan bertambah akrab dengan sunnah Nabi SAW. Yang banyaknya sunnah-sunnah Nabi SAW itu barangkali sangat asing dan tidak kita ketahui. Jadi dengan mempelajari kitab ini, insya-Allah Allah akan bukakan kita pintu-pintu ilmu yang berkaitan dengan sunnah-sunnah Nabi SAW, agar dengan itu dapat kita yang mengamalkannya, berjalan di atasnya, dan itu merupakan salah satu daripada bentuk ya keteladanan kita terhadap Nabi SAW yang kita cintai, dan sebagai bentuk penunaian kita terhadap ya perintah Allah Ta'ala, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah, jika kamu cinta kepada Allah, maka hendaklah engkau ikuti aku, ya, maka Allah akan menyintai dan mengampuni dosa-dosa. Ya, sesungguhnya Allah itu Maha mengampuni dosa dan Maha luas rahmatnya. Baik, kita masih lagi berada pada bab yang ke-5, pada membicarakan tentang sunnah-sunnah yang berkaitan dengan sifat, yakni tata cara solat Nabi SAW, yang dimulai dari muka surat 133. Dan insya-Allah pada malam ini kita akan memasuki perbahasan pada muka surat 173, lanjutan daripada poin yang ke-37, di mana kita berhenti kepada tata cara solat Nabi SAW yang ke-37, itu berselawat untuk Nabi SAW. Baik, sekarang kita lanjutkan pada poin yang ke-38 iaitu berdiri ke rakaat yang ketiga. Ini adalah bagi solat 4 rakaat. Ya, setelah kita duduk tahiyat awal, kita membaca ya tahiyat, kemudian ya menurut pengarang ya ditambah dengan berselawat kepada Nabi SAW. Namun jumhur ulama ya berpendapat bahawa berselawat pada Nabi SAW ini dibaca nanti pada tahiyat akhir, iaitu pada tahiyat akhir, ya, pada duduk yang keempat nanti, pada rakaat yang keempat. Baik,
Sekarang kita lanjutkan. Berkata pengarang Hafizahullah Ta'ala, berdiri ke rakaat yang ketiga. Kemudian berdiri ke rakaat yang ketiga sambil bertakbir, ya, dan sambil mengangkat kedua tangannya. Jadi bangun daripada rakaat, daripada duduk dia, iaitu duduk tahiyat awal, maka disunahkan untuk kita bila bangun, ya, berdiri tegak. Sebelum qiyam kita angkat tangan takbir sebagaimana kita takbir, iaitu, ya, ketika kita turun ke rukuk, naik daripada rukuk, ya, dan juga di awal solat bertakbir. Dan di dalam solat ini ada 4 takbir. Satu adalah takbir yang diwajibkan, iaitu takbiratul, ya, ihram. Kemudian yang disunahkan adalah ketika kita berpindah daripada qiyam itu kepada rukuk, dan daripada rukuk kepada i'tidal, ya, itu adalah yang kedua dan yang ketiga. Adapun yang keempat adalah naik daripada tahiyat awal. Baik. Dan termasuk dari sunnah Nabi SAW adalah bangkit, yang berdiri dengan bertumpu pada tanah atau lantai, iaitu dengan cara mengepalkan tangan seperti orang yang menggenggam adunan tepung, kemudian bertumpu pada kedua tangan ketika bangkit berdiri. Maksudnya bila kita duduk nak naik daripada tahiyat awal itu, sebelum kita menekan kedua lutut kita di lantai untuk naik, maka dibantu dengan tangan. Ya, dalam riwayat lain, iaitu boleh saja dengan telapak kedua tangan menekan, ataupun dengan bentuk buku lali kita tekan, supaya untuk memiliki lebih kekuatan dan keseimbangan. Ya, ni tangan, buku lali tangan, ya, tekan, ya, maka untuk kita lebih seimbang, lebih kuat, lebih terbantu, untuk kita lebih bertenaga naik daripada posisi duduk tahiyat awal ke rakaat seterusnya. Jadi pada rakaat yang tersisa, yang rakaat yang berbaki, Nabi SAW selalu membaca surah Al-Fatihah. Terkadang beliau SAW menambahkan bacaan pada solat zuhur. Baik. Jadi sudah tentunya baca surah Al-Fatihah adalah bacaan yang wajib, ya, bagi imam. Ya, begitu juga bagi makmum, kecuali pada 2 rakaat yang pertama bagi solat jahriyah. Baik, poin yang ke-9, iaitu duduk tasyahud akhir dan wajibnya bacaan tasyahud akhir. Ini adalah, ya, duduk yang terakhir pada rakaat kedua, ya, bagi solat yang memiliki 2 rakaat seperti subuh, atau pada rakaat yang ketiga bagi solat maghrib, dan bagi yang memiliki 4 rakaat seperti solat zuhur, asar dan isya. Ya. Baik, yang sunnah dalam tasyahud akhir pada solat yang 3 rakaat atau 4 rakaat, maka duduknya dengan tawarruk. Ada 2 jenis duduk. Satu duduk iftirash, iaitu duduk di antara 2 sujud yang telah berlalu penjelasannya. Iaitu bagaimana duduk tawarruk ini, iaitu menghamparkan kaki kiri, ya, menegakkan telapak kaki kanan, dan menundukkan punggung kita di atas lantai. Kalau duduk iftirash, punggung kita di atas telapak kaki kiri yang dibaringkan gini. Ya, adapun duduk tawarruk, iaitu kita duduk punggung kita di atas lantai, ya, kaki kanan, kiri berada di bawah kaki kiri, kaki kanan, begitu. Adapun tasyahud akhir pada solat yang 2 rakaat, maka duduknya dengan iftirash, iaitu menghamparkan kaki kiri, menegakkan telapak kaki kanan, dan duduk di atas telapak kaki kiri, sebagaimana yang telah dijelaskan sebagian ulama rahimahumullah. Jadi, ya, pengarang Hafizahullah Ta'ala mengatakan untuk solat 2 rakaat, contoh kita solat sunat 2 rakaat atau solat subuh 2 rakaat, apa saja solat yang berbentuk 2 rakaat, duduknya untuk tahiyat akhir adalah iftirash. Ya, duduknya iftirash. Tapi kebanyakan kita lihat, ya, kebanyakan para musalli, orang yang mendirikan solat, mereka duduk tawarruk. Kenapa? Kerana, ya, memahami bahawa duduk untuk tahiyat akhir itu adalah tawarruk, untuk membezakan duduk tahiyat akhir dan duduk tahiyat awal. Maka ini adalah perkara yang luas. Boleh saja memilih mana satu. Ya. Ini untuk yang 2 rakaat. Dan ke bawah seperti solat witir 1 rakaat, maka duduknya adalah iftirash. Boleh saja untuk duduk tawarruk. Baik. Jelas ya ni. Termasuk sunnah Nabi SAW adalah memegang lutut dengan telapak tangan kiri dan bertopang bersandar dengannya. Nabi SAW memerintahkan dalam tasyahud akhir ini untuk membaca selawat seperti yang beliau SAW perintahkan pada tasyahud awal, iaitu dengan redaksi-redaksi ataupun dalam bentuk-bentuk, ya, variasi selawat yang telah
tetap berasal daripada beliau sallallahu alaihi wasallam yang telah berlalu penjelasannya di banyak sekali variasi bentuk-bentuk bacaan selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita boleh baca mana-mana satu yang kita selesa dengannya. Sesekali baca yang ini, sesekali baca yang itu, dan padanya ada terkandung 3 faedah, iaitu yang pertamanya menghidupkan sunnah. Yang kedua, menjaga sunnah. Yang ketiga, dapat menikmati maksud yang berbeza-beza. Maka dengan itu lebih nikmat lagi dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah memberikan kita kemudahan, ya, kecintaan, kesungguhan, dan Allah ya berikan kita kekuatan untuk menghafal ya doa-doa yang pelbagai variasi itu. Ya, insya-Allah jika kita ada keinginan dan kemahuan, kita luangkan waktu secara disiplin, insya-Allah Allah akan mudahkan untuk kita menghafalnya. Dengan itu kita mendapat kelebihan dengan ya menghidupkan sunnah Nabi SAW. Dan dengan itu merupakan bonus bagi kita. Ya, asbab itu Allah pandang dengan rahmatnya, maka Allah ampuni dosa kita dan Allah rahmati kita sebagaimana ayat yang kita baca sebelum ini. Qul in kuntum ila akhir ayat. Baik, sekarang poin yang ke-40. Wajibnya berselawat untuk Nabi SAW. Jadi penjelasan makna berselawat telah kita jelaskan sebelum ini, ya, dengan mengambil daripada ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat ini hendaklah kita jadikan dia sebagai panduan untuk kita sentiasa mengingati Nabi SAW dengan 2 jalan. Yang pertama, pintu yang semua kita boleh lakukan dengan mudah, iaitu berselawat kepada Nabi SAW. Dengan selawat-selawat yang disyariatkan, yang diajar sendiri oleh Nabi SAW kepada kita. Jangan sekali-kali kita berpaling dan meninggalkan selawat-selawat itu dengan menggantinya dengan selawat-selawat bikinan gubahan manusia. Kerana selawat-selawat gubahan bikinan manusia tidak ada jaminan, tidak ada fadail, ya, dan tidak ada keistimewaan apapun. Yang memiliki keistimewaan apa yang telah diatur, yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala sendiri menerusi lisan Nabi SAW. Sebab apa-apa yang diajarkan oleh Nabi SAW berkaitan dengan agama, ya, yang berkaitan dengan ibadah, dan salah satu ibadah yang agung adalah yaitu berselawat kepada Nabi SAW dengan lafaz-lafaz yang diajarkan sendiri oleh Nabi SAW. Ya, kerana apa yang diajarkan oleh Nabi SAW itu adalah wahyu daripada Allah Ta'ala. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha, dalam surah An-Najm ayat 3 hingga 4. Pegang erat-erat kaedah ini. Jangan berpaling, jangan terkasima, walaupun pada anggapan kita indahnya susunan ini, namun dia dibuat oleh manusia. Ya, manusia selain daripada Nabi SAW tak akan sekali-kali memiliki kesamaan, apatah lagi mengatasi Nabi SAW. Baik, ingat kaedah ini supaya jangan berpaling daripada apa yang diajarkan oleh Nabi SAW. Baik, dari sahabat Fadalah bin Ubaid radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah SAW pernah mendengar seseorang yang sedang solat, yakni sahabat Nabi SAW, ya, tak disebut namanya. Kemudian orang tersebut, yakni sahabat Nabi SAW tersebut, menyanjung dan memuji Allah Ta'ala serta berselawat kepada Nabi SAW. Maka beliau SAW pun bersabda, Ud'u tujab wasal tu'ta, ya, berdoalah, niscaya doa kamu akan dikabulkan oleh Allah, dan mintalah, niscaya permintaan kamu akan dipenuhi. Jadi ini adalah, ya, perbuatan yang dilakukan oleh seorang hamba, yaitu berdoa, minta, maka pasti Allah akan kabulkan. Tidak sekarang, ya, tidak di dunia, namun di akhirat Allah pasti akan tunaikan hak hambanya yang memohon kepadanya. Baik, yang ke-41, disyariatkan memohon perlindungan kepada Allah pada tasyahud akhir. Setelah kita membaca tasyahud, ya, at-tahiyatu lillah wassalawatu wat-thayyibat ila akhir tasyahud, kemudian berselawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Selesai, maka kita dituntut, sangat-sangat disunahkan, yaitu bagi orang yang solat setelah selesai membaca tasyahud akhir tadi,
dan selawat untuk Nabi SAW, untuk dia memohon kepada Allah, berlindung kepada Allah dari 4 hal, iaitu isti'adah yang telah berlalu penjelasannya. Ya, memohon perlindungan kepada Allah daripada segala kejahatan, sama ada yang nampak atau yang tidak nampak. Dan tentu kejahatan yang paling utama adalah daripada kejahatan syaitan, ya, dan sekutu-sekutunya, dan hal-hal yang berkaitan dengannya. Baik, jadi apakah yang Allah Ta'ala perintahkan kita menerusi, ya, salah satu doa menerusi lisan Nabi SAW yang diajarkan kepada kita, yaitu untuk berlindung kepada Allah Ta'ala daripada 4 perkara. Yang pertama, azab Jahannam, nombor 1. Nombor 2, azab kubur. Ya, nombor 3, fitnah Al-Masih Ad-Dajjal. Yang keempat, fitnah hidup dan mati. Jadi ada 4 permintaan utama yang hendaknya jangan sekali-kali kita meninggalkannya. Namun ini di antara doa yang banyak ditinggalkan, ya, khususnya oleh para imam. Padahal, ya, jangan mereka tinggalkan. Ya, kerana apa? Sering kita dalam solat cepat sekali imam itu memberi salam. Dan kita boleh agak, kita boleh dengar dia baca hanya setakat fil alamin innaka hamidum majid. Padahal doa ini hendaklah dia baca. Dan ini merugikan bagi dia dan juga para makmum yang tidak membaca doa ini. Padahal doa ini sangat agung, iaitu jalan keselamatan seseorang di dunia dan jalan keselamatan seseorang di negeri akhirat. Ya, jadi doa ini, 4 permohonan ini berkaitan, satu di alam dunia, satu di alam barzakh, alam transit, satu lagi di alam akhirat. Maknanya cover 3-3, lengkap, sempurna. Jadi para imam khususnya jangan sekali-kali kamu meninggalkan doa ini. Ya, ketika mana kamu membaca doa ini, maka para makmum sempat untuk dia turut membaca doa ini. Jika kamu membaca sampai fil alamin innaka hamidum majid sahaja, maka pasti para makmum juga tak akan sempat. Maka betapa ruginya setiap hari dalam 5 kali solat wajib itu tidak dibacakan doa ini. Bayangkan berhari-hari, berbulan-bulan, bertahun-tahun, sampai mati dia tak baca doa ini. Sungguh satu kerugian. Sebab itu para imam ini di antara syarat mereka adalah, setelah dari sisi, ya, Al-Quranul Karim, hafalannya, ya, yang keduanya adalah mereka itu adalah seorang yang faqih, dan yang tiganya adalah menguasai ini hal-hal yang berkaitan dengan, ya, solat, ya. Dan para imam adalah mereka menjadi orang yang terkedepan dalam menghidupkan sunnah-sunnah Nabi SAW, bacaan-bacaannya, ya, di dalam solat. Jangan solat dalam keadaan yang sangat cepat. Kadang-kadang kita tak sempat nak baca Fatihah, dia dah selesai, cepat sekali pergerakannya. Jadi imam seperti ini hendaklah, ya, menilai semula, membetulkan kembali, kerana dia adalah imam. Dia bertanggungjawab, ya, bukan terhadap dirinya sahaja, tetapi terhadap orang yang diimaminya. Maka solatlah dengan cara yang terbaik, sempurna, ya, dan berusaha untuk meningkatkan prestasi solatnya dengan menghidupkan sunnah-sunnah Nabi SAW. Baik, mari kita lihat. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, jika salah seorang daripada kamu telah selesai melakukan tasyahud akhir, maka hendaklah dia berlindung kepada Allah dari 4 hal. Hendaklah dia membaca, iza tasyahada ahadukum falyasta'id billahi min 4. Ya. Bila seorang itu dah selesai tasyahud, salah seorang kita ni bersolih lah, hendaklah dia memohon kepada Allah, berlindung kepada Allah daripada 4 perkara. Min 4. Apa 4 perkara itu? Inilah dia lafaznya. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Itu permohonan yang pertama. Wa min azabil qabri. Itu permohonan yang kedua. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Itu permohonan yang ketiga. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Itu permohonan yang keempat. Wa fi riwayatin, dalam riwayat yang lain, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr. Ya, ini didahulukan, dikemudiankan saja. Wa a'udzubika min fitnatil masihid dajjal. Wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Allahumma inni a'udzubika minal ma'tha wal ma'thami wal maghram. Ya, ma'thami wal ma'thami wal maghram. Betul tak? Baik. Jadi ini adalah 2 bentuk. Ya. Yang kedua-duanya adalah, ya, berdasarkan hadis, ya, riwayat Muslim. Yang pertamanya
yang keduanya adalah berdasarkan hadis riwayat Al-Imam Bukhari rahimahullah. Baik. Boleh pilih salah satunya. Ya, bukan digabungkan, salah satu. Jadi apa maknanya? Yang pertama itu, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau dari azab neraka jahannam. Tengok. Ya, mohon yang akan datang. Ya, itulah our final destination, negeri akhirat. Jangan kita terjatuh ke dalam kebinasaan, iaitu dihumbankan ke dalam neraka. Wal-iyazubillah. Perkara yang paling ditakuti oleh seorang hamba yang berjalan menuju kepada Rabbnya di dunia, dia beramal ibadah, agar dia tidak menjadi orang yang rugi. Letih dia beramal ibadah, tiba-tiba di negeri akhirat dihumbankan ke dalam neraka. Kita dah sebut ada 3 sebab. Yang pertama, dia tidak memenuhi salah satu daripada syarat ibadah. Dia tidak memenuhi syarat ibadah. Apa syarat ibadah? Al-ikhlas wal mutaba'ah. Yaitu sama ada salah satu itu tidak terpenuhi atau kedua-duanya sekali. Ada orang beramal ibadah tapi bukan kerana Allah, kerana nak menunjuk-nunjuk, ar-riya. Ada orang dia ikhlas tapi cara ibadahnya salah, menyelisihi sunnah Nabi SAW. Maka orang seperti ini nanti di negeri akhirat rugi dia. Kenapa? Ibadahnya tidak diterima di sisi Allah. Maka bagaimana dia akan meraih pahala? Kerana modal dia yang paling besar nanti di negeri akhirat adalah pahala yang dia inginkan. Kerana nanti pahala-pahala itu akan ditimbang. Berat pahalanya, maka jalannya adalah ke syurga. Ringan pahalanya, berat dosanya, maka ke neraka dia akan dihumbankan. Waliyazubillah. Itu yang pertama. Orang yang dihumbankan ke dalam neraka. Yang kedua, iaitu bagus sudah dia melakukan amal-amal ketaatan kepada Allah, dia comply dengan 2 syarat tadi, ikhlas dan mutaba'ah, tapi dia melakukan kezoliman sesama manusia. Dia tak jaga lisannya, tak jaga tulisannya, tak jaga tindakannya, sehingga dia menzolimi orang lain. Ini sungguh sangat berbahaya. Sehingga dengan sebab itu nanti Allah laksanakan kisah sesama manusia, maka ketika itu akan ada orang yang banyak amalnya, tapi kemudian amal-amalnya itu diberikan kepada orang yang dia zalimi itu. Tak cukup dengan itu, dosa-dosa orang yang dizalimi itu dipindahkan kepadanya. Yang asalnya dia ke syurga, tetapi tiba-tiba dia kosong, bahkan negatif, dihumbankan ke dalam neraka. Wal-iyazubillah. Yang ketiganya adalah pelaku-pelaku kesyirikan. Mereka dihumbankan ke dalam neraka. Hidup dia bergelumang dengan syirik, melakukan perkara-perkara yang Allah Ta'ala paling murkai. Dan kita sebut di antara perkara-perkara syirik yang terang dan jelas di zaman kita ini adalah seperti contoh, yaitu menjadikan orang-orang alim setara dengan Nabi SAW atau meletakkan posisi sama dengan Allah Ta'ala, yaitu mensyariatkan sesuatu yang tak disyariatkan oleh Allah Ta'ala. Ini paling berbahaya. Ataupun mengajak manusia yaitu taat terhadap dirinya dalam segala perkara, walaupun perkara itu bercanggah dengan syariat. Dia menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal, maka diikut sebagaimana rabai Yahudi dan padri-padri yang disebut dalam surah At-Taubah itu, ittakhuzu ahbaruhum wa ruhbanahum arbaba min dunillah ila akhir ayat. Begitu juga orang-orang yang memohon kepada selain daripada Allah, sebagaimana yang telah kita jelaskan tentang isti'anah, isti'azah dan istighatsah. Pergi ke kuburan-kuburan. Dan kita sebut dah, kuburan itu bukan tempat ibadah. Kuburan adalah tempat ziarah untuk mengambil faedah. Nanti kita akan lihat doa yang terkandung dalam ini. Jadi, ini adalah 3 kelompok yang paling utama yang nanti rugi, menyesal. Sebab itu kita tidak mahu termasuk dalam 3 kelompok itu. Kita mohon kepada Allah, jauhilah kami daripada azab neraka. Maknanya apa? Jalan-jalan yang membawa kepada azab neraka itu, kita tidak terjatuh ke dalamnya dan terselamat daripadanya. Mafhum mukhalafah daripada sini adalah kita masuk syurga. Faham? Tu. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Tak akan sekali-kali sama ahli neraka dan ahli syurga. Ahli syurga itu mereka adalah orang yang mendapat kejayaan, fauzan azima, kejayaan yang maha agung.
Sebab itu Allah Ta'ala memberikan peringatan kepada kita. Ya, la yastawi, tak akan sama. Sebab itu dalam ayat lain disebut, faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Barang siapa yang dijauhkan daripada azab api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, sungguh itulah kemenangan yang besar. Jadi kemenangan di sisi Allah Ta'ala itu adalah ya bagi seorang hamba, iaitu bagaimana dia dapat meraih syurga. Besar tak permintaan ini? Besar. Maka rugi kalau seorang imam tidak membacanya dalam solat berjemaah. Tidak juga memberikan kesempatan pada makmum untuk membacanya. Ya, apatah lagi dalam solat sendirian. Jangan sekali-kali ditinggalkan permohonan ini. Faham? Yang kedua, yaitu ya, wa min azabil qabr. Tadi alam akhirat, undur belakang. Doa ni dia bentuk hujung dulu. Ni apa, reverse, backward. Ada satu toward, satu away. Faham? Pendekatan doa ni satu adalah memulakan yang terakhir, kemudian undur, backward. Tu dia ada traceability. Satu lagi ada, dia ada away. Away, jauh. Towards, menuju ke arah. Baik, sekarang yang kedua, azab kubur. Tadi alam akhirat, alam terakhir. Ni alam barzah, alam transit. Daripada dunia nak berpindah ke akhirat. Azab kubur. Ya, semua kita akan kembali ke kubur. Semua kita akan mati. Hanya orang mati saja yang akan kembali ke kubur. Orang yang hidup sekali-kali tak akan pergi lagi ke kubur. Boleh faham ni? Dan semua kita pasti akan kembali ke negeri tersebut. Alam yang sempit, yang semua manusia akan kembali kepadanya. Ya, satu alam yang sangat menakutkan. Ya, sebelum alam yang lebih menakutkan. Dan kalau selamat di alam ini, maka dia akan selamat di alam yang ya terakhir, itu alam akhirat. Sehingga Utsman radhiyallahu an, ketika mana dia berdiri ya di sisi kuburan, berada di kuburan, beliau menangis ya semau-maunya. Menangis bersangatan. Ya, menangis tahap maksimum. Sehingga membasahi janggutnya. Bayangkan. Ya, para sahabat Nabi SAW ni orang Arab, janggut lebat, betul kan? Penuh janggut ni, bukan macam kita sejemput ni. Kita sejemput nangis pun tak basah. Ni, penuh ni. Seperti orang berwuduk tu. Mengalir. Melepasi janggut-janggutnya. Masya Allah, bersungguh, bersangatan. Inilah dia. Kuburan untuk ya mengambil pelajaran. Ya, untuk mengambil faedah. Ya, terhadap memikirkan bagaimanakah aku jika berada di saat ini, di alam bawah ini. Ya, alam barzah ini. Bukan pergi di situ untuk beribadah. Berzikir, berwirid, bagai. Bergendang, berkasidah. Ya, berkumpul. Ya, Masya Allah. Ini sungguh satu perbuatan yang sungguh-sungguh menyelisihi sunnah Nabi SAW. Namun diikut oleh ramai orang yang jahil. Ya, maka selamatlah kita. Rugilah mereka. Semoga mereka kembali kepada caranya Nabi SAW dalam berinteraksi dengan kuburan. Baik. Lalu Maula Utsman radhiyallahu an, iaitu Hani radhiyallahu an, dia berkata kepada Utsman, ya, diceritakan kepada engkau wahai Utsman tentang syurga dan neraka, engkau tidak menangis. Ya. Ketika dikhabarkan tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan syurga dan neraka, tentunya menerusi hadis-hadis Nabi SAW dan sebagainya, engkau tak menangis. Tapi bila dikhabarkan tentang hal yang berkaitan dengan alam kuburan, engkau menangis. Maknanya satu kemusykilan ya pada pembantu Utsman radhiyallahu anhu ini. Apa sebab engkau menangis tentang kuburan? Padahal kuburan itu tak lebih parah daripada, tak lebih ya mengerikan berbanding dengan neraka, negeri akhirat. Lalu apa kata Utsman radhiyallahu anhu? Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tengok para sahabat ini. Mereka datangkan dalil daripada qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak datang daripada ucapan mereka terlebih dahulu. Betapa adab yang tinggi. Betapa mereka beragama dengan cara yang benar. Tidak seperti kita. Ya, banyak mendatangkan perkataan kita lebih daripada perkataan Allah dan Rasulnya. Lalu kata Utsman radhiyallahu an, ya, Nabi SAW bersabda, Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Ya, fa inna ja minhu fama ba'dahu aisaru minhu. Ya, aisaru minhu wa illam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ra'aitu manzaran qattu illa al-qabru afza'u minhu.
Ini hadis yang sangat menakutkan. Ya. Kuburan itu adalah awal perjalanan manzilah. Ya. Awal rintangan, awal mihnah, awal tribulasi. The first tribulations. Ya, after dunia. Alam transit itu. Ya, dari beberapa manzilah, tahapan-tahapan yang akan kita lalui nanti di alam akhirat. Jika berjaya di alam ini, jika seseorang itu berjaya di alam barzah ini, alam kuburan ini, maka setelahnya itu lebih mudah baginya. Dan jika dia gagal, dia tidak berjaya pada manzilah yang pertama ini di alam kuburan, maka sungguh setelah itu lebih susah daripadanya. Kemudian beliau berkata radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda, tiadalah pemandangan yang pernah aku lihat melainkan kuburan yang paling menyeramkan, paling menakutkan. Itu orang sekelas, setingkat Uthman radhiyallahu anhu, yang malaikat pun malu dengannya, yang dia dijamin menjadi ahli syurga, yang dia orang memiliki keutamaan di atas muka bumi ini kerana menjadi menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia terhadap dua anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istimewa tak? Sangat istimewa. Kita ni apa istimewa? Tak ada apa istimewa. Masya Allah. Pun relax and steady. Setiap hari dengar kematian. Lihat banyaknya orang dikebumikan di zaman ini. Tak ada rasa hati, barangkali lepasnya aku pula gilirannya. Tak buat persiapan, tak rasa khawatir. Life goes on. Ya, macam tu saja rasa, macam rutin je tiap hari berganti. Tengok ni, Uthman radhiyallahu anhu, padahal dia adalah seorang sahabat Nabi SAW, seorang yang dijamin masuk syurga, namun memiliki ketakutan yang sangat dalam. Menunjukkan betapa bersihnya hati mereka, betapa takutnya mereka terhadap kemurkaan Allah Ta'ala, padahal mereka telah dijamin menjadi ahli syurga. Maka tengoklah diri kita yang banyak dosa, yang banyak mengabaikan kewajipan, yang banyak mensia-siakan usia dan waktu, yang tersibukkan dengan dunia, lisan dan tulisan tak pernah menulis perkara-perkara yang baik, banyak yang tulis perkara yang buruk, sering menyindir orang, mengeji orang, mengata orang, bila tidak sepakat dengan dia, tak berpendapat dengan dia, padahal itu adalah ruang ijtihad, maka kasar dia, keras dia, seperti perangai orang munafik. Bila berbeza pandangan, bila bergaduh, berjidal, kasar bahasanya, jahat lisannya, jahat tulisannya. Tidak khawatirkah di mereka itu tentang ada hari di mana tiada lagi penyesalan berguna, kecuali ketika itu datang dengan amal yang soleh. Bagaimana dia akan membawa amal yang soleh kalau lisannya jahat, lisannya tajam? Masya Allah. Jadi ini adalah alam yang menakutkan. Sebab itu kita mohon kepada Allah daripada azab kubur, di mana hari pertama kita di situ bersendirian, tidak ada siapa pun yang menemani kecuali amal. Tapi kalau amal pun yang kita bawa itu belum tentu lagi 50-50, apatah lagi amalnya sedikit, dosanya yang banyak, bagaimana dia nak selamat? Takkan dia rasa selesa, aman? Sebab tu dia akan khawatir. Orang yang terjamin pun merasa tidak aman, bagaimana kita ni yang tak terjamin? Apatah lagi hidup di zaman sekarang, dosa tak usah kira, tak terhitung banyaknya. Masya Allah. Maka ingatlah sebuah hadis Nabi SAW, yatba'ul mayyita thalathah, fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Ini adalah hadis yang mengingatkan kita, yang dapat memutuskan kelalaian kita, yang dapat menyelamatkan kita daripada tertipu dengan hawa nafsu, kecintaan dunia, dan sebagainya. Di mana Nabi SAW bersabda, yatba'ul mayyit, yang akan mengikuti mayat nanti hanya 3 perkara, tak banyak, iaitu apa? Ahli keluarganya, hartanya dan amalnya. 2 akan balik, harta dan ahli keluarga pasti akan pulang. Tidak ada satu pun di antara ahli keluarganya, walaupun yang paling mencintainya, akan duduk tunggu di situ siang dan malam, sekurang-kurangnya sehari, tak akan. Harta,
Kaya bagaimana pun ada kereta 10 biji, tak akan ada 10 kereta parking di keliling kuburnya atau di kawasan parkir itu. Menunggu tuannya. Sekurang-kurangnya sehari. Ya. Apa saja benda dunia yang dia bawa semua akan balik. Yang akan kekal bersamanya apa? Iaitu amal. Tapi kalau amal itu sendiri dia tidak memilikinya, bagaimana dia akan dapat menghadapi fitnah? Iaitu datangnya malaikat Munkar dan Nakir akan mendudukkannya dan bertanya 3 soalan. 3 soalan yang dia sudah tahu di dunia. Dan ini merupakan pukulan maut baginya jika dia tidak dapat menjawab. Sebab apa? Sebab di dunia dah diketahui jawapannya. Namun ketika berada di situ, kenapa tak boleh jawab? Sebab tak terpenuhi syarat untuk 3 soalan itu. Iaitu apa? Iman dan takwa, iaitu amal soleh. Ya. Tidak ada bersamanya. Bagaimana? Sebab itu yang akan menyelamatkan dia nanti adalah amal soleh. Sebab itu adalah hadis Nabi SAW yang panjang. Hadis ya daripada Bara' Al-Azib radhiyallahu an tentang kisah kematian seorang lelaki Ansar. Nabi SAW ya berada di kuburan, diringkaskan, lalu ditanya soalan, didudukkan dia, ditanya soalan, man rabbuka? Ya, kemudian wa ma dinuka? Ya. Man hadha rajul bu'isa fikum? Wa fi riwayatin ya man nabiyuka? 3 soalan ini. Allah tanya mula-mula tentang dirinya, Rabb, tentang Allah Ta'ala. Kalau di dunia dia kenal Allah, dia dekat dengan Allah, dia akrab dengan Allah, dia menjadi hamba yang benar-benar tunduk, taat, patuh, maka dia akan dapat menjawabnya. Jika di dunia dia lalai, dia lupa kepada Allah, maka pasti dia tak akan boleh menjawabnya. Datang soalan kedua, iaitu tentang agama. Atau dalam riwayat lain, ditanya dulu tentang Nabi SAW. Ya, siapakah lelaki ini yang diutuskan di tengah kamu? Kalau dia tidak akrab dengan Nabi SAW, tidak mencontohi cara beribadahnya Nabi SAW, ya, dan dia tidak berjalan di atas cara ibadahnya Nabi SAW, bagaimana dia akan dapat jawab soalan ini? Ya, dia mengaku di lisannya, tapi perbuatannya menyelisihi. Ya. Dia berbuat sesuatu yang tidak ada daripada sunnah Nabi SAW, melakukan perkara-perkara bid'ah. Contoh pada hari ini, 1 Muharram, ya, menyambut kedatangan tahun Muharram dengan mengadakan majlis, ya, sambutan, ya, bulan Muharram, bulan yang pertama dalam kalender Islam. Lalu diadakan selepas maghrib bacaan Yasin 3 kali, doa awal tahun, ya, dan sebelumnya doa akhir tahun. Mana datang? Mana datang? Amalan Nabi ke ni? Ya, amalan daripada Nabi SAW ke? Atau perintah Allah ke? Tidak ada. Para sahabat tidak juga. Para tabi'in tidak juga. Mana dia buat ni? Siapa yang mengajarkan mereka ini? Dan mereka mengatasnamakan itu perbuatan sebagai ibadah. Padahal ibadah itu adalah tauqifiyah. Yang buatnya bukan sedikit, majoriti. Yang dikepalai oleh orang-orang yang berpenampilan keagamaan. Masya Allah. Tetapi perbuatan mereka bukan dalil. Jika mereka itu muafakat dengan apa yang dilakukan oleh Nabi SAW, maka itulah yang kita dituntut untuk mengikutinya. Bagaimana akan benar cintanya pada Nabi SAW? Bagaimana dia boleh menjawab tentang soalan, ya, siapakah lelaki ini yang diutuskan di tengah kamu, kalau hidup di dunia menyelisihi sunnah Nabi SAW? Kalau dari segi logika pun amalan mereka itu tertolak. Kenapa? Kalender hijrah ini, awal Muharram ini, cuma baru diadakan di zaman siapa? Kalender ni. Di zaman Umar radhiyallahu an. Ya, bukan di zaman Nabi SAW. Di zaman Nabi SAW tidak dipanggil. Ya, ini bulan pertama, ini bulan kedua. Ya, kerana ketika itu tahunnya dikaitkan dengan tahun, bukan tahun hijrah, tahun gajah umpamanya. Betul kan? Nabi SAW lahir pada tahun bila? Ya, bulan hari ada, Rabiul Awal. Tahunnya tak ada, tahun berapa? Maka disandarkan pada peristiwa, iaitu pada tahun gajah. Sebab umat Islam ketika itu masih belum memiliki kalender tahun, tapi memiliki bulan. Sebab bulan itu telah digezetkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Diawali dengan bulan Muharram, Muharram, Safar dan sebagainya. Nampak tak? Dan Umar radhiyallahu anhu meletakkan bulan Muharram itu sebagai bulan yang pertama, ya, dengan mengambil kira peristiwa hijrah Nabi SAW. Ya, dan hijrah Nabi SAW bukan berlaku pada bulan Muharram, bulan hujung bulan Safar. Baik, kembali.
Umar Usman itu. Ya? Utsman. Bukan. Umar radhiyallahu anhu. Silap. Ya. Umar radhiyallahu anhu yang buat kalender tu. Atas ya cadangan-cadangan daripada para sahabat Nabi SAW. Ketika itu surat tidak ada tahun. Jadi macam mana nak trace back? Tak tahu tahun bila. Tapi bulannya ada. Harinya ada. Baik. Jadi hendaklah kita hidup di atas sunnah. Sebab itu hidup di atas sunnah di zaman sekarang adalah ya menjadi orang yang asing. Orang sambut 1 Muharram, kita tak sambut. Padahal sambut 1 Muharram itu tasyabuh orang kafir. Ya, orang Kristian kan dia sambut. Kita orang Islam bukan setakat 1 Muharram kita sambut. Yang 1 Januari pun kita sambut. Masya Allah. Contoh siapakah kita ikut? Adakah ikut cara Nabi SAW? Tidak. Padahal Allah larang kita. Ya, man tashabbaha Nabi SAW larang. Man tashabbaha bi qaumin fahuwa minhum. Budak pandai pula dia buat doa awal tahun, akhir tahun. Doa ini adalah ibadah tauqifiyah. Nabi SAW pasti akan mengajarkan jika doa itu adalah doa yang dituntut. Yang ketiga, memohon kepada Allah wa min fitnatil mahya wal mamat. Iaitu fitnah hidup dan mati. Ya. Kita hidup, banyak fitnah tak? Tak terhitung banyaknya. Ada orang tak dapat menghadapi ujian hidup, mereka bunuh diri. Seperti Covid ini, betapa banyak manusia yang stres sampai ada gantung anak. Dia gantung anak dia, ada 3 orang dulu, kemudian dia gantung diri dia. Masya Allah. Ya. Kasihan. Sebab itu peranan para pemimpin, pemerintah, mereka akan bertanggungjawab nanti di negeri akhirat. Peranan masyarakat, para ustaz, para tuan guru, para alim ulama, semua mereka akan bertanggungjawab di atas perkara-perkara seperti ini. Kenapa? Karena bagaimana seorang di kalangan umat Islam boleh bertindak demikian. Barangkali mereka itu tidak didekati, tidak faham tentang agama dan banyak lagi perkara-perkara. Jadi kita hidup penuh dengan fitnah. Fitnah syahwat, fitnah syubhat. Ya, hidup banyak dengan fitnah. Dosa, maksiat, fitnah dari jurusan pelbagai. Jurusan agama, fitnah mati. Takut mati. Fitnah yang berlaku setelah mati. Ini adalah perkara-perkara yang sangat dikhawatirkan. Fitnah mati ini ada orang ketika nak mati ni, yang paling kritikal kita ni semuanya ketika nak mati. Sebab apa? Ketika itu syaitan akan datang. Syaitan akan datang melepaskan jurusnya yang terakhir agar dia berusaha untuk kita mati dalam keadaan su'ul khatimah, mati dalam kekafiran. Wal-iyazubillah. Sebab itu Nabi SAW mengajarkan kita satu doa. A'udzubika an yatakhabbatani syaitanu indal maut. Aku berlindung kepadamu ya Allah agar tidak disesatkan syaitan ketika kematian. Sebab apa? Sebab ketika kematian syaitan akan datang. Dia akan berusaha menghalangi kita. Menghalangi kita yang pertamanya adalah iaitu baik sangka kepada Allah. Kerana apa? Di saat kematian, yang pertamanya hendaklah kita redha. Jika mati itu baik bagi kita, maka redha, pasrah. Terima kehadiran kematian itu. Iaitu dengan itu maka kita akan bertaubat. Ketika menghampiri kematian, nikmat yang paling besar adalah kita redha, kemudian kita bersiap sedia dengan penuh keimanan memohon kepada Allah, bertaubat. Ya Allah, ampunlah dosa-dosa. Astaghfirullah. Sebab itu orang-orang yang ditimpa musibah sakit khususnya hendaklah memperbanyakkan istighfar atau membaca zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Memohon keampunan kepada Allah. Berbaik sangka dengan Allah. Jangan merasa putus asa daripada rahmat Allah. Jangan dia benci dengan kematian. Jangan dia benci dengan kematian. Jangan dia merasa sedih, teringat harta dia. Dah sakit tu ingat harta lagi. Macam mana harta aku ni? Banyak sangat ni. Aku tak nak mati lagi ya Allah. Banyak harta lagi belum dia mati. Tu. Risau ahli keluarga yang akan ditinggalkan. Syaitan datang membisikkan bisik kemiskinan, kesusahan. Kau kalau mati nanti anak bini kau siapa nak bagi makan? Tu. Mendatangkan, menakut-nakutkan. Akhirnya dia tidak redha dengan keputusan Allah Ta'ala. Dia mati dalam keadaan masih disibukkan dengan ingatannya terhadap dunia. Sungguh ini musibah. Sebab itu kena minta fitnah hidup dan mati. Ketika hidup banyak fitnah,
Ya, ketika mati juga ada fitnah. Dan ini fitnah yang paling berbahaya. Hidup kita boleh retreat, boleh buat correction, masih ada kesempatan. Tapi kalau dah mati hujung, buat kesilapan, parah selama-lamanya. Ya, maka kita mohon pada Allah agar Allah selamatkan kita daripada fitnah dalam masa kita hidup dan juga ketika kita berada di ambang kematian. Ya, semoga Allah menjadikan kita orang-orang yang membuat persiapan, yang bersedia untuk menemui Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Semua kita pasti akan mati. Jangan khawatir tentang kematian. Kita kena ajar diri kita, jangan khawatir, jangan takut terhadap kematian. Yang perlu kita khawatir bagaimana keadaan kita ketika mati dan apa yang akan berlaku sesudah kematian. Jangan dirisaukan ahli keluarga, sanak keluarga yang ditinggalkan. Kerana Allah, ya, dia adalah Rabb kita, bukan Rabb kita saja, Rabb kepada anak isteri kita, keturunan kita. Allah Ta'ala pasti akan menjaganya. Sebagaimana Allah Ta'ala memberikan rezeki kepada makhluk selain manusia. Burung-burung yang keluar di pagi hari, semut-semut yang melata di atas permukaan bumi, ya, haiwan-haiwan liar yang berkeliaran di dalam hutan. Semuanya Allah bagi rezeki. Ikan-ikan yang berenang di dalam lautan dan sungai-sungai, tetap Allah beri rezeki. Apatah lagi kita manusia. Sebaik-baik kejadian di atas muka bumi ini, Allah tak akan biarkan kita terlantar. Allah beri kita akal, ikhtiar. Maka jangan risau. Yang kita wajib risau diri kita ni. Bagaimana keadaan ketika kita kembali kepada Allah. Itulah maksud daripada doa ini. Besar sekali faedahnya apabila kita memahami permohonan itu. Kemudian, wa min syarri fitnatil masihid dajjal, iaitu ya, daripada fitnah al-masih ad-dajjal. Yang mana kita ketahui tidak ada fitnah yang lebih besar, yang lebih berbahaya daripada fitnah siapa? Fitnah Dajjal. Ya, sehingga Nabi SAW menyebutkan, ma baina khalqi Adam ila qiyamis sa'ah khalqun akbaru minad Dajjal. Minad Dajjal. Wa fi riwayatin amrun akbaru minad Dajjal. Tidak ada penciptaan, ya, jadi antara Adam alaihissalam dan hari kiamat, makhluk yang lebih besar dan dahsyatnya fitnahnya daripada Dajjal. Dalam satu riwayat disebutkan perkara yang lebih besar daripada fitnah Dajjal. Ya, ini adalah di antara tanda-tanda kiamat. Ya, sudah hampirnya ya dunia dan seisinya dihancurkan oleh Allah Taala. Iaitu peristiwa kiamat. Namun sebelum Dajjal datang, ada Dajjal-Dajjal lagi. Dia punya rentetan. Ya, mukadimah kepada kemunculan Dajjal ini akan datang Dajjal-Dajjal. Dajjal-Dajjal yang juga yang akan membinasakan akidah seseorang. Iaitu seperti rasul-rasul palsu itu, nabi-nabi palsu. Atau penyesat umat. Ya, mengajak manusia kepada agama tapi bukan agama yang diajak oleh Nabi SAW. Mereka menyimpang. Ya, bukan membawa manusia kepada sunnah Nabi SAW, tapi membawa manusia kepada bid'ah. Bukan membawa manusia kepada tauhid yang benar, membawa manusia kepada ya, tauhid yang terselubung padanya kesyirikan. Sama ada yang nampak atau yang samar-samar. Maka ini adalah Dajjal yang datang sebelumnya. Sebab itu, ya, mukadimah kepada Dajjal ini ya, sangat berbahaya. Kerana ramai sekali orang sudah terjatuh kepadanya. Bayangkan Dajjal yang hakiki itu nanti, yang merupakan keturunan Adam AS, manusia dia. Ya, tetapi Allah bagi dia keistimewaan. Ya, keistimewaan sehingga dia itu mengaku jadi Tuhan. Boleh menurunkan hujan, boleh menghidup, mematikan, pergerakannya cepat dan berbagai lagi. Maka bacalah dalam bab yang berkaitan dengan Dajjal ini. Ya. Yang peliknya, Dajjal tu bukan handsome pun. Uduh. Ya. Buta mata sebelahnya. Tapi begitulah, manusia ni akan terkasima bukan dengan penampilan semata-mata, tapi dengan apa? Ni. No money, no talk di zaman sekarang. Ya. Orang tak handsome macam mana pun. Ya, tapi kalau kaya, duit banyak, berebut perempuan tak pada dia. Ya. Begitu juga sebaliknya. Nampak tak? Itu harta menyebabkan manusia tertipu. Apatah lagi Dajjal, tengok handsome pun tidak, mata buta sebelah. Ya, tempang pula, tapi memiliki super power. Power ada kat dia. Ya, nak kaya aku bagi kau kaya. Ya, Masya Allah. Jadi jangan tertipu terkasima dengan tipu daya. Sebab tu jangan tertipu terkasima dengan nikmat dunia. Sebab Dajjal bawa benda yang berkaitan dengan dunia. Sebab tu kita kena ajar pada diri kita supaya Allah jadikan kita memiliki sifat qanaah.
Bersyukur dengan apa yang ada, tidak disibukkan dengan apa yang tiada. Maka akan menutup pintu-pintu, ya, pintu-pintu apa? Tamak, pintu-pintu yang akan terjatuh dalam jalan-jalan yang dilarang oleh Allah Ta'ala dalam mencari rezeki. Baik, inilah dia doa yang sangat agung, yang hendaknya jangan kita tinggalkan. Sama ada dalam solat wajib atau solat sunat, sama ada ketika bersendirian atau menjadi imam, ya, sibuk macam mana pun baca doa ini, ya, pada posisi mana? Tahiyat. Baik, selesai sudah penjelasan secara ringkas. Kemudian, ya, poin yang ke-42, berdoa sebelum salam. Sum mayad'u biha bima syaa. Ya, dalam hadis, kemudian berdoalah dengan apa saja doa yang dikehendaki. Sebab itu kita sebut tempat yang mustajab doa ini dalam solat, ya, salah satunya adalah ketika tahiyat akhir. Yang sebelumnya di setiap sujud. Ya. Dan juga di posisi yang telah disebutkan ketika kita berdiri tegak, doa iftitah, ya, zikir-zikir yang kita baca ketika duduk di antara dua sujud, Rabbighfirli, dan pelbagai lagi bentuk bacaan. Juga zikir-zikir yang kita baca ketika i'tidal, rukuk, sujud. Ya, setelah berlindung dari 4 hal, ya, orang yang solat, yakni musolli itu disunahkan untuk berdoa untuk kemaslahatan urusan agama dan dunianya. Ini adalah pendapat jumhur ulama. Apa saja doa? Rasulullah SAW selalu berdoa dalam solatnya dengan doa yang berbagai-bagai. Kadang-kadang dengan yang ini dan kadang-kadang dengan yang lainnya. Beliau SAW juga menyetujui bentuk doa yang lainnya. Maknanya dalam bab doa ini boleh juga kita guna doa yang kita rangkaikan. Ya, sebab doa itu dia ada doa daripada Quran, ada doa daripada Nabi SAW, dan ada doa daripada diri kita sendiri. Boleh faham? Doa contohnya nak minta. Dia nak minta apa? Minta dijauhkan daripada COVID. Secara khusus. Minta supaya berjaya dalam peperiksaan yang sedang dihadapi. Berjaya memasuki universiti dalam jurusan sekian-sekian. Itu kan keperluan peribadi. Ya, itu tailor-made to our own requirement. Beliau SAW juga menyetujui bentuk doa yang lainnya. Beliau SAW memerintahkan orang yang solat agar memanjatkan doa yang dikenakinya dari bermacam-macam doa tersebut. Di antara doa itu adalah apa dia? Ini contoh. Banyak doa ni, ya, yang sabit daripada Nabi SAW. Maka kita susun doa kita itu adalah mula doa yang dibacakan oleh Nabi SAW, kemudian doa kita jika ada. Ya. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ini salah satu contoh doa. Ya, ya Allah, sesungguhnya aku telah menzalimi diriku sendiri dengan kezaliman yang banyak. Aku akui kita ni pendosa. Ya, supaya dengan itu datang, ya, datang apa? Belas ihsan Allah Ta'ala pada kita. Cara kita memujuk Allah Ta'ala, merayu, mengakui tentang hakikat do'ifnya kita ini. Dan tidak ada yang mengampuni dosa kecuali Engkau. Pada puji Allah, aku ni hamba pendosa, ya Allah. Ya, nak kembali padamu dengan memohon ampun. Tapi sebelum nak minta ampun, sebut dulu, ya, tentang sifat Allah Ta'ala yang maha agung. Iaitu apa? Allah mengampuni dosa-dosa. Maka ampunilah aku. Ighfirli, ampunlah aku, ya Allah, dengan ampunan darimu. Maknanya apa? Kalau engkau tak mengampunkan aku, siapa yang akan dapat mengampunkan aku? Tak selamat aku ini. Begitu maksudnya. Dan kasihanilah, ya, kasihan kita ni. Ya, kasihan diri kita ni, banyaknya kesilapan. Dah ditegur buat lagi dosa. Dah ditegur jatuh lagi dalam maksiat. Dah ditegur berkali-kali, tapi tetap engkar. Namun Allah tetap bagi kita usia. Ada lagi peluang untuk kita menyesali. Ya. Sesungguhnya Engkau, ya Allah, Maha Pengampun. Ulang lagi, Maha Penyayang. Ya, dua sifat Allah yang paling banyak diulang-ulang dalam Quran. Banyak sekali. Allah Maha Pengampun, Wallahu Ghafurur Rahim. Selalu diiringi dua sifat Allah ini, berjalan seiringan. Didahulukan dengan Allah mengampuni, kemudian baru datang dengan penyayang. Ya, Allah ampun. Sebab apa? Allah sayang pada kita. Ya. Allah dengan sifat kasih sayangnya itu, maka dia menggunakan keampunan. Tapi dengan syarat. Ya, kena ada syarat-syarat dia. Satu jalannya adalah kita mesti minta. Kalau tak minta, menunjukkan kita sombong. Bagaimana Allah akan bagi? Contoh, ya, doa yang kedua. Allahumma inni as'aluka, ya Allah, bi annakal wahidul ahad
Ya, as-samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Ini pula bentuk lain, iaitu kita ya bertawasul dengan nama-nama Allah, sifat-sifat Allah. Ya Allah, aku memohon kepadamu, ya Allah, dengan bersaksi bahawa Engkau adalah Rabb yang Maha Esa, ya, Maha Tunggal, yang tidak memerlukan sesuatu, tetapi segala sesuatu dah yang memerlukan kepadamu. Engkau tidak beranak dan tidak diperanakkan, dan tidak ada seorang pun yang menyamaimu. Jadi bentuk apa? Mentauhidkan Allah, buat penegasan Allah itu dia adalah Rabb yang tidak beranak dan tidak diperanakkan. Ya, kita yang perlu pada Allah, Allah tak perlu pada kita. Ya. Dan tidak ada sesuatu pun makhluk ciptaan Allah Taala yang menyamai Allah Taala. Laisa kamitslihi syai'un. Sama ni. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ini doa daripada mana? Ya, intisari daripada suratul Ikhlas. Aku memohon kepadamu ya Allah agar Engkau mengampuni dosa-dosaku. Sungguh Engkau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi dua bentuk tambahan doa ini adalah mohon ampun. Sebab itu di antara perkara doa yang paling banyak kita mohon kepada Allah adalah minta ampun. Sebab itu perkara yang paling banyak amal ibadah itu membawa kepada keampunan. Sebagaimana amalan-amalan sunat ini banyak sekali, faedahnya kembali kepada satu, iaitu diampunkan, digugur dosa. Allah uji kita dengan sakit, perintah gugur dosa. Kita berwudu, gugur dosa-dosa pada anggota wudu. Berjalan kaki ke masjid, balik ke masjid, gugur dosa-dosa. Ya. Puasa pada bulan Ramadan, solat bersama imam, menghidupkan Lailatul Qadar, diampunkan dosa-dosa yang telah lalu. Ya. Banyaknya seluruh amalan ni kebanyakannya dikaitkan dengan diampuni dosa. Sebab apa? Kita ni pendosa. Kullu bani Adam khata'. Ya. Semua anak Adam ni buat kesilapan, buat dosa, buat salah. Sebab kita al-insan nasiya, lupa. Walaupun telah berjanji kepada Allah, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Lupa kita perjanjian di alam ruh. Allah tanya, siapa aku ni? Yang kau adalah Rabb. Kita mengaku. Tapi bila datang ke dunia, ya, diuji dengan pelbagai perkara, lupa tentang perjanjian kita dengan Allah Ta'ala. Namun Allah membuka pintu keampunan seluas-luasnya, tak pernah ditutup kepada hamba-Nya. Ya, selama mana ruh tak sampai ke halku, selama mana matahari tak terbit daripada barat, maka ketika itu, ya, betapa menunjukkan luasnya masa untuk kita dapat keampunan daripada Allah. Sebab itu orang yang paling celaka adalah orang yang tidak dapat pengampunan daripada Allah. Padahal luas sekali, tak terhitung jalan-jalan untuk mendapat pengampunan daripada Allah. Tengok dalam bulan Ramadan, Nabi SAW sebut apa? Raghima anfu mri'in adraka Ramadan falam yughfar lahu. Celakalah, rugilah. Ya, kehinaan bagi seseorang yang keluar daripada bulan Ramadan ataupun dia mendapati bulan Ramadan tapi tak mendapat keampunan daripada Allah. Celaka. Sebab bulan Ramadan bulan keampunan. Man shoma Ramadan, man qama Ramadan, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Tak dapat ni semuanya, tiga amalan besar ni tak dapat keampunan. Ya, rugi dan sia-sia. Dan kenapa celaka? Sebab apa? Berada pada bulan terbaik, pada hari terbaik, tapi melakukan amal terburuk, tak dapat pengampunan. Rugi tak? Rugi. Ni bulan Muharram, bulan terbaik, salah satu daripada bulan haram, yang mana padanya Nabi SAW menyudahkan kita puasa pada 10 Muharram. Dan ada 3 bulan yang 2 awal, 1 akhir, yang kita dituntut untuk melakukan banyak amalan-amalan bersungguh-sungguh. Ya, 10 hari yang pertama pada bulan Zulhijjah telah berlalu. 10 hari yang pertama pada bulan Muharram sekarang sedang kita lalui, hari yang pertama. Yang ketiga, 10 malam terakhir pada bulan Ramadan. Sehingga para salaf bersungguh-sungguh untuk yang melipat gandakan amalan mereka pada 10 hari yang pertama ini, pada bulan-bulan ini. Masya Allah. Tetapi amalan apa? Amalan yang muwafaqah dengan sunnah Nabi SAW. Jangan memandai-mandai seperti tadi, memulai 1 Muharram dengan melakukan perkara bid'ah yang mendapat keberkahan daripada Allah. Sebab apa? Menyelisih sunnah Nabi SAW. Ada orang mereka berpuasa pada 1 Muharram, padahal tidak ada tuntunan daripada Nabi SAW. Ya, Nabi SAW tidak menyunahkan kita untuk pada bulan Muharram dengan memulainya dengan berpuasa, ya, kemudian
Ya, setelah itu apa? Ya, melakukan apa? Melakukan tadi, ya, sambutan tahun baru dengan membaca, ya, Yasin 3 kali. Kemudian ya ditutup doa, dimulai dengan doa awal tahun dan dibuat doa akhir tahun dan macam-macam. Jadi semuanya sungguh itu adalah perkara bid'ah dhalalah. Maka tinggalkan. Ingat kaedah Nabi SAW sebut. Ya, di awal selalu kita sebut wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, arti ya, kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an ataupun kata Ibnu Umar radhiyallahu anhu, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu. Ya, ittabi'u, ikuti Nabi SAW. Jangan kamu berbuat sesuatu yang baru. Ya, kerana kamu telah dicukupkan. Ya. Di dalam riwayat lain beliau radhiyallahu anhu menyebutkan apa? Ya. Ittabi'u. Ya. Wala tabtadi'u faqad walaupun ikutlah sunnah Nabi SAW, jangan berbuat bid'ah walaupun manusia memandangnya baik. Ya, manusia memandang baik kan buat doa awal tahun akhir tahun ni. Tapi baik atau tidak itu kena diukur dengan apa? Bukan nafsu kita. Ya, bukan dengan akal kita. Baik apa salahnya? Kerana baik dan apa salahnya adalah kaedah syaitan, iblis mula-mula. Dia kata aku lebih baik daripada Adam. Aku dibuat daripada api, Adam buat daripada tanah. Aku lebih baik. Ni kaedah apa? Logika kias yang fasid. Alasan akal perkara yang baik tapi tidak muafaqah dengan perintah Allah. Nampak tu? Tengok ketika mana Ibnu Mas'ud radhiyallahu an membidas kelompok yang melakukan zikir berjamaah. Ya, celaka kamu. Dia ringkaskan, lalu mereka kata ketika ditegur, ya Aba Abdurrahman, ma aradna illa al-khair. Tidaklah kami buat ni amalan ni, berzikir ni, doa beramai ni. Ada seorang tekong dia, subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar. Mereka baik. Kami duduk saja daripada nongkrong-nongkrong. Ya. Daripada ngobrol-ngobrol yang tidak ada faedah, baik kami duduk berzikir. Aku jadi ketua. Subhanallah, ikut semua. Kan baik dalam masjid ni. Lalu apa kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an? Dia kata, ya. Ma aradna ila al-khair. Lalu kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, kunyahnya adalah Abu Abdurrahman. Kam min muridin lil khair lan yusibah. Betapa banyak orang yang ingin kebaikan tapi tak meraih apa-apa. Sebab apa? Sebab tidak muafaqah dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu agama ini bukan mendahulukan akal. Apa salahnya? Kan baik. Agama ini kena mendahulukan nakal, iaitu wahyu, iaitu Al-Quran dan perbuatan perintah Nabi SAW. Itulah dia sunnah. Itulah ittiba'ur rasul. Baik, kembali. Ni panjang sikit. Kemana dah kita tadi? Doa yang kedua. Baik. Contoh doa yang ketiga. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak al-mannan ya badi as-samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau dengan meyakini bahawa Engkaulah yang memiliki segala pujian. Tidak ada ilah yang berhak diibadahi dengan benar selain Engkau. Engkaulah yang Maha Esa, tidak ada sekutu bagimu. Yang Maha Pemberi anugerah. Wahai pencipta langit dan bumi, wahai Zat yang Maha Agung dan Maha Mulia, wahai Zat yang Maha Hidup dan berdiri sendiri, aku memohon kepadamu yang di syurga dan aku berlindung kepadamu dari neraka. Jadi kalau kita hayati, kalau kita syarah, kita hurai, ini banyaknya faedah. Ya, dan doa ini menunjukkan betapa tentang tahqiq kita tauhid, tahqiq tauhid kita kepada Allah. Sebab tu solat itu adalah penuh dengan pengikraran seorang hamba kepada Rabb-Nya. Tidak ada, aku sekali-kali tidak akan beribadah melainkan hanya kepadamu ya Allah. Tu pengistiharan, declarations kita kepada Allah Ta'ala. Diulang setiap solat supaya kita jangan lupa. Sebab di antara satu solat ke satu solat itu kita banyak terkasima, tersibukkan dengan dunia sehingga kita lupa kepada Allah. Jadi solat itu put back us on track. Yang sebelum itu kita out of track. Put back. Ingat balik. Ya, tentang ikrar kamu. Aku janji kamu dengan Allah. Apa dia? Iaitu la ilaha illallah. Ya, tidak ada Rabb yang berhak diibadahi melainkan Allah Ta'ala.
Dan disebut lagi tentang puji-pujian kepada Allah Ta'ala. Mengajar kepada kita bahawa pujian yang hendaknya seorang hamba tujukan hanya kepada Allah Ta'ala. Adapun manusia puji manusia, itu adalah perkara yang tak sepatutnya kita perbesar-besarkan dan kita merasa terkasima dengannya. Kerana apalah ada pada pujian manusia yang sementara, bahkan memiliki kepentingan-kepentingan tertentu. Puji yang hakiki adalah puji kita kepada Allah, daripada seorang hamba kepada Rabb-Nya. Dan alangkah nikmatnya bila kita mendapat pujian daripada Rabb kepada hambanya. Itulah dua yang kita inginkan. Betul kan? Dalam dunia ni, kehidupan nikmat yang paling agung, Allah memuji kita. Ya, Allah puji kita, maknanya Allah iktiraf kita sebagai hambanya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nampak tak? Allah puji kita, radhiyallahu anhum wa radu'an wa'adda lahum dalam jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada, dzalikal fawzul azim. Ya, dalam surah At-Taubah ayat 100. Baik. Seterusnya, selesai sudah setakat itu cukup. Ya, masa tak mengizinkan untuk kita mensyarahkannya. Ya, sebab itu perlunya ada satu pelajaran lain berkaitan dengan solat ini, iaitu tentang syarah. Ya, memahami makna-makna yang diucapkan serta gerakan-gerakan dalam solat. Supaya dengan itu, ya, sempurnalah kita dalam menunaikan solat dari sisi ilmunya dan dari sisi tadaburnya. Dengan itu terhasillah faedah-faedahnya. Dengan itu akan membentuk pribadi seorang yang terjaga dirinya daripada melakukan perkara-perkara fahsya dan munkar. Poin yang ke-43, poin yang terakhir, iaitu salam. Mengucapkan salam untuk keluar daripada solat adalah salah satu daripada rukun solat dan salah satu kewajipan dalam solat. Ya, di mana solat tidak sah kecuali dengan salam. Ya, sebagaimana definisi yang diberikan oleh Nabi SAW, riwayat Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah, miftahus salah at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Jadi salam ini adalah bentuk iaitu pengkhabaran bahawa kita selesai solat, keluar daripada solat, selesai sudah, tamat. Ya, mission accomplished for that particular solat, di mana solat tidak sah kecuali dengannya. Rasulullah SAW bersabda begini, wa tahliluha yakni as-salah at-taslim. Dan yang menghalalkannya, maksudnya mengakhiri solat, adalah salam. Adapun tata cara salam dapat dilakukan dengan beberapa cara. Yang pertama, menoleh ke kanan dan ke kiri sehingga terlihat sebelah pipi dengan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi. Yang kedua, ya, menoleh ke kanan dengan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sempurna. Ya. Dan salam yang kedua mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi. Yang tadi kiri dan kanan Assalamualaikum warahmatullahi. Cara kedua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ke kanan Assalamualaikum warahmatullahi. Tuh. Yang ketiga Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Tuh. Yang keempat Assalamualaikum. Tuh. Ya. Dengan ke arah kanan sekali. Ya, sebagaimana salah satu hadis yang berkaitan dengan salam ini, an Aisyah radhiyallahu anha anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusallimu fi shalah taslimatan wahidatan tilqa'a wajhihi yamilu ila syiqqi al-aymani syai'a. Ya. Dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan salam dalam solat dengan sekali salam dengan agak sedikit memalingkan wajahnya ke arah kanan. Jadi dalam solat ada 3 perkara. Ada 4. Satu, hukumnya adalah wajib salam yang pertama. Yang kedua, mesti diucapkan dengan lisan. Ya, yang ketiga, ada gerakan. Ya, yang keempat, ada bacaan. Jadi bacaan ni. Ya, dan gerakan itu ya langsung saja. Dalam posisi kita melihat tadi, tempat tasyahud, kita pun bila sampai salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contoh, Assalamualaikum warahmatullahi. Tidak ada sengguk gini-gini. Buat gini ke sana, buat gini ke kiri, itu tidak ada. Ya, langsung saja flat. Tu macam ni.
seperti kita menoleh. Ya, sehingga nampak pipi sebelah. Boleh faham? Kemudian setelah itu tidak ada sapu muka, kerana sapu muka itu adalah hadis yang dhaif. Ya, maka cukup assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi sini ada berapa wajah? Ada 4 cara. Maka buatlah yang mana satu, salah satu. Ya, sebagaimana yang telah kita sebut, sesekali cara itu, sesekali cara ini. Maka selesailah sudah penjelasan pada bab yang kelima secara ringkas. Poin-poin penting berkaitan dengan sunnah-sunnah Nabi SAW dan hal yang berkaitan dengan solat, sama ada dari sisi yang wajib, juga dari sisi yang sunat, yang hendaknya jangan kita meninggalkannya, berusahalah. Kerana itu kita akan dapat manfaat. Kerana manfaatnya kembali pada kita. Ya, bukan kembali kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tak berhajat kepada kita. Amal ibadah itu langsung tak memberi bekas pada Allah Ta'ala. Tapi kita ya sangat memerlukannya dan sangat berhajatkannya. Dan kita akan merasa nikmat. Solat yang kita laksanakan itu adalah muwafaqah dengan solat Nabi sallallahu alaihi wasallam secara zahir dan secara batin. Semoga Allah Ta'ala menjadikan kita ya orang-orang yang sentiasa menjaga solat dalam keadaan apapun dan sentiasa berusaha untuk istiqamah menunaikan solat yang terbaik, iaitu sesuai dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana sebaik-baik ya petunjuk adalah ya contoh yang dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, ingat kaedah sallu kama raaitumuni usolli. Solatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku solat. Bagaimana caranya? Ya, sebagaimana yang telah dipaparkan pada bab yang kelima. Adapun perinciannya, ya, maka rujuklah pada kitab-kitab. Dan al-ustaz kita Hafizahullah Ta'ala menyebutkan, ya, jika inginkan perincian maka rujuklah pada kitabnya yang khusus membahaskan tentang sifat wudu dan solat Nabi SAW. Ya, begitu juga banyak kitab-kitab yang disusun. Ya, yang saya sering sebut sebelum ini, hendaklah di rumah kita memiliki kitab sifat solat Nabi SAW, ya, yang ditulis oleh Syekh ya Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Begitu juga ya mana-mana kitab yang disusun oleh para ulama kita yang berjalan di atas tarikahnya, ya, iaitu dengan berpandukan kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya adalah milik Allah. Kita bersyukur di atas nikmat Allah yang tak terhitung banyaknya, ya. Dan sebagai tanda syukur kita kepada Allah, kita memohon kepada Allah agar Allah berikan kita kecintaan, kesungguhan, istiqamah untuk meneladani Nabi SAW dalam segala hal yang berkaitan dengan amal ibadah. Moga dengan itu nanti kita dapat bersama dengan Nabi SAW, ya, bersama pengarang kita ini Ustaz Hafizullah Ta'ala, yang mendekatkan kita dengan sunnah Nabi SAW, ya, di dalam syurga Firdaus ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.